Mesti abang nak benda macam tu. Ya Kereta handsome lah. Warna dia warna candy red bang ya. Tak. Mazda Red. Oh. Nice. Okey dah bang. Okey dah. Alright. Okey. Belanja habis ni bang. Belanja. Okey, Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. So hari ni kita dekat Proton COE. Ada event Saga bang Ya betul. So kat belakang ni banyaklah Saga. Tapi kat belakang saya ni pun ada lagi satu Saga yang agak rare juga kat sini. Bontot kereta kecil tapi enjin besar bang. Okey bang, boleh abang introduce nama abang dulu bang? Nama Syam. Dari mana bang? Daripada Ampang. Daripada Ampang kan? Asal Kelantan lah. Asal Kelantan? Okey, dah berapa lama pakai bang kereta Saga bang? Dekat 5-6 tahun je. 5-6 tahun ke? Ni dah full restore ni? Dah full restore. Bawa daily? Daily. Bawa daily Alright. Kita nak cerita sikit bang, boleh bang? Boleh, alright. Okay geng, jom kita tengok dia punya kereta. Tengok, buka-buka dia gua dah belanja enjin bang. Okey, tapi kita tak cerita enjin tu. Kita cerita bahagian luaran dulu boleh bang? Luaran standard bang. Ni standard semua ni? Asal semua. Kita tukar ni je. Dia punya grill. VR4 Muat pula bang? Ngam-ngam kat situ. Tapi lah nak ikat dia kat nak kena ikat dia lah dekat bawah tu apa semua. Tak nak bagi terbang kan. Betul. Kereta laju bang. Boleh lah. Ini kalau lampu dia lampu original semua. Lampu original LMSS. LMSS Ya. Okey, kita tengok bahagian tepi dulu. Okey bang, kita cerita spek dia punya rim. Rim 8JJ 17. Depan belakang sama bang? Depan belakang sama. Memang muat-muat ke bang? Ngam-ngam. Tayar 215/45. Dia punya brake bang? Brake Skyline R32. Ni R32 nya Ya. Buat kat mana bang? Ni buat dekat Pandai Indah. Pandai Indah? Kedai mana? Kedai bengkel kereta. Abang punya? Pandai Indah. Abang punya? Tak, saya punya. Kawan punya. Kawan punya. Nama bengkel dia bang? Nama bengkel Nadi Autosport. Okey, mana tahu ada yang berminat juga kan? Ya. Nadi Motorsport. Alright. Okey. Tapi itulah tayar pun dah sedap. Adi 004. Yalah, kena sesuai bang kan. Kalau tidak nanti tak ada traction, melilau kita bang kan. Ya betul. Okey, kita tengok bahagian belakang dia. Okey bang. Jom sini bang. Allah situ pula. Dia punya roof spoiler ni daripada model mana bang? Model LMSS. LMSS Ya. Kalau belakang tak ada modifikasi. Standard juga. Standard bang Asal juga. Macam ni juga bang. Ya betul. Standard. Mainlah albino sikit. Ya ada lah. Tukar lampu sikit. Tepi ada tukar masuk skirt VR4. Kacuk dengan LMST punya skirt. Alright. Dia punya brake belakang ni bang? Brake belakang daripada VR4. VR4 Ya. Nice. Dalam ada buat apa bang? Dalam? Dalam ada sikit-sikit. Meter 6 beradik ada. Seat. Tapi kemas lah dalam. Boleh lah. Boleh bang. Nice. Tapi banyak buat kat mana bang kalau kereta abang ni? Banyak buat dekat tu lah. Dekat Pandai Indah tu lah. Pandai Indah tu lah? Bengkel saya dekat situ lah. Abang duduk Ampang saya duduk Ampang. Banyak buat dekat situ lah. A to Z. Okey bang, kita cerita pasal enjin pula bang. Ya. Mungkin abang boleh cerita sikit bang, enjin ni. Ni daripada model mana? Daripada 4G 67. 67? 4G 67 VR4 NA lah. Tapi di bolt on kan. 1.8 lah. Okey, so far dah berapa lama bang yang setup ni?
Yang setup yang ni baru lagi. Dalam tahun lepas. Okey. So far okey lah, tak ada. Semua okey. Buat dulu pakai wang apa ni miras punya. Wang polisi. Wang polisi miras kan? Okey. Sekarang dah upgrade sikit lah. Okay. Tak cukup bang Tak cukup. Ujung tak ada. Ujung tak ada. Ujung tak ada. So far yang ni puas hati bang? Puas hati alhamdulillah. Puas hati. Ke ada tak cukup lagi? Cukup lah. Kena ambil 2.0 punya. Tu hari pun pergi dyno baru-baru ni. 300 lebih lah. 300 lebih 350. Oh, tak dengan abang punya body macam mana bang? Dia punya traction ada lagi lah? Body tak ada masalah tapi nak kena buat lah apa semua. Nak kena pakai bar bawah apa semua lah. Kalau tak pakai, lilau-lilau je kan. Betul. Betul kan bang? Maknanya bawah full ultra racing lah. Full Full. Maknanya bushing-bushing semua kena baru balik semua kan? Ya, betul. Kalau tidak nanti melilau lah. Melilau. So dalam standard? Dalam piston 2JZ. Road standard. Cam Tommy. Oh, nice. Itu je lah. Tok dia dapat berapa bang? Tok. Tok itu hari dapat 200 lebih. 300 lebih. 300 lebih. Okay, memang nice lah. Boleh lah bang, sedap-sedap. Sedap-sedap dengan lah. body Proton. Exhaust ada buat bang? Exhaust ada buat? ada. Exhaust? 3,5. 3.5 inci. Ini boleh start ke sekejap? Boleh? Boleh? Mesti abang nak benda macam ni. Ya Kereta handsome lah. Warna dia warna candy red bang Ya. Tak. Mazda Red. Oh. Nice. Datang. Okey dah. Alright. Okey. Belanja habis ni bang. Belanja. Tapi kita tak boleh lama-lama belanja habis. Ya betul. Marah nanti. Tempat event. Alright. Okey bang, kalau diorang nak follow abang kat social media macam mana bang? Ada dekat ISEMA. Okey. TikTok ada bang, TikTok? TikTok pun ada. Ada ISE 52. Alright. Okey. Terima kasih banyak-banyak bang. Okey, sama. Kereta padu. Proton Night. Tapi kita selalu orang cakap Proton Night kan. Tapi kadang kita tak tahu macam mana rupa dia, macam mana nak tahu kenal yang ori tak ori kan. Betul. Okey, so sebelah saya ni kira owner yang buat lah kereta ni bang. Okey, nama abang?